baru tuh lo. Nah aku lagi ya. Video kerja? Kerja apa? Kerja di bola. Cello. Bola tuh untuk kau bola. Dia foto udah nih atau ada tarawih nih? Halo. Asal kena. Uskut. Kanai, tama kichi gote bag dau no. Kemti kon laguchi? Tan tamu bol launi. Bodi aichi. Kasa aichi na? Yes. Bhai jhumor ora kaso aichi. Happy ai. Nau nau gote hotel le lagyo tamara. Ha. Oh, ayo bersala, happy ini bersala. Kanai, eh kanai, aso aso. Hmm.